Bekas Perdana Menteri Dr. Mahathir Mohamad mempersoalkan keputusan kerajaan merahsiakan terma dan syarat dalam penyelesaian saman sivil yang dikemukakan terhadapnya oleh bekas Peguam Negara Apandi Ali. Pada Rabu, Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi Azalina Osman berkata Apandi dan Jabatan Peguam Negara telah bersetuju untuk tidak mendedahkan syarat penyelesaian itu yang diklasifikasikan sebagai rahsia bawah Akta Rahsia Rasmi 1972. Mahathir berkata Apandi yang berkhidmat sebagai Peguam Negara bawah pentadbiran Najib Razak telah membuat tuntutannya secara terbuka. Tambahnya, beliau mempunyai sebab untuk tahu kerana percaya Apandi tidak layak mendapat pampasan sama sekali. Azalina menjawab pertanyaan bertulis Ahli Parlimen Ipoh Barat, M. Kulasegaran, yang meminta Perdana Menteri mendedahkan jumlah yang dibayar kepada Apandi berikutan penyelesaian luar mahkamah yang dicapai.